745 pemain akan menyertai kejohanan skuasy remaja terbuka Kuala Lumpur 2018 menjadikan edisi ke-12 itu sebagai kejohanan terbesar di Asia, malah kedua di dunia. Dianjurkan Persatuan Raket Skuasy Kuala Lumpur, kejohanan ini akan berlangsung dari 4 hingga 9 Disember ini dengan penyertaan sebanyak 17 negara termasuk Malaysia. Presiden SRAF Steven Kwan berkata kejohanan berstatus platinum itu akan berlangsung di dua venue iaitu di Gelanggang Squash Jalan Duta dan Pusat Squash Nasional Bukit Jalil. Ia bakal menyaksikan penyertaan pertama kali peserta dari Taiwan selain penampilan semula wakil dari Qatar. Antara negara lain yang bakal menyertai kejohanan edisi ke-12 itu termasuklah India, Mesir, Arab Saudi, Afrika Selatan, Australia dan Jepun. With this highest of the platinum tournament, the under-19, under-17 is also getting world ranking points. All right, so they don't only get Asian ranking points, but for the two higher age group, they are getting world ranking points as well. Kejohanan dibahagikan kepada 6 kategori melibatkan peringkat umur antara 9 hingga 19 tahun, lelaki dan perempuan. Kuan turut positif dengan penyertaan seramai 634 peserta tempatan yang dilihat bakal menjadi platform untuk mencukil bakat baru sukan itu di Malaysia. Pentas kejohanan skuasy remaja terbuka Kuala Lumpur pernah melahirkan beberapa pemain profesional negara, antaranya bekas juara remaja dunia 2016, Eng Yen Yao. Kuan ditemui dalam sidang media selepas penyerahan penajaan di pejabat REDtone di Puchong, Selangor semalam.